وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله سبحانه وتعالى وجاءت سكرة الموت بالحق صدق الله العظيم. Yang saya hormati seluruh pegawai tadbir masjid, yang saya kasihi sekalian hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terlebih dahulu saya memanjatkan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas pertemuan ini. Terlebih dahulu sekali lagi saya memohon kemaafan seperti mana keluhan daripada yang berbahagia Tuan Pengerusi Majlis, kerana saya menuju ke Masjid Air Maulid tetapi saya lalu saja di masjid tuan-tuan dan menjadikan satu perkara yang tersimpan di dalam hati tuan-tuan, maka saya dengan rasa rendah diri dan rasa takzim dan rasa hinanya saya di hadapan Allah memohon keampunan, minta maaf dan minta maaf pada seluruh ahli qaryah. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya bukanlah orang alim yang mempunyai banyak ilmunya, tetapi sayalah hanya pengemis rahmat Allah Subhanahu wa taala dan insan yang menanti hari untuk bertemu dengan hadrah Allah Rabbul Azza. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tajuk Sakratul Maut ini adalah satu tajuk yang besar, satu tajuk yang mana para ulama dan aulia illah ketika mereka membincangkan tajuk Sakaratul Maut ini, ada ulama yang pengsan dan menangis seolah-olah adanya jenazah di hadapan mereka. Kerana perkara inilah yang akan semua orang tempuhi. Saya dan tuan-tuan akan melalui akan perkara ini. Allah menyatakan kepada kita, wajaat sakratul mauti bil haqq, dan datanglah sakratul maut ini dengan sebenar-benarnya. Satu perkara yang saya tidak boleh lari daripadanya, dan tuan-tuan tidak boleh lari dan menghindar daripadanya. Banyak ayat berkenaan dengan sakaratul maut ini dijelaskan oleh Allah sebagai peringatan kepada kita hamba Allah ini yang berada di dalam muka bumi ini, menjadi peringatan kepada kita, dan kita mesti percaya yang mana satu hari saya dan tuan-tuan akan melalui waktu itu dan saat itu. Kalla idza balaghatit taraqi wa qila man raqa. Apa kata Allah?
saat apabila nyawa ini sampai di khalqum, di ghargharah, Allah nyatakan kepada kita siapakah yang boleh menyembuhkan dan mengelak daripada perkara tersebut. Siapakah yang boleh menyembuhkan akan kesakitan sakaratul maut? Siapakah yang boleh menghilangkan akan kesakitan sakaratul maut? Kerana apa yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, sakaratul maut ini seumpama katanya ranting yang berduri ini dimasukkan di dalam celah kerongkong kita lalu ditarik dengan secara yang paksa. Saat itu tidak digambarkan akan kesakitannya apabila sesuatu yang tajam dan berduri dimasukkan di celah kerongkong kita lalu ditarik. Kata Imam Al-Ghazali, begitulah yang dapat disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala akan kesakitan sakaratul maut. Dan sebahagian ulama menyatakan kesakitan sakaratul maut ini saat mana roh kita ini dicabut oleh malaikatul maut. Kerana malaikatul maut ini dia datang mengikut keadaan kehidupan kita. Jika mana kita hidup sebagai orang yang salah, maka ia datang dengan rupanya seorang pemuda yang tampan dan manis, dan ia datang kepada kita dengan memberi salam. Tetapi jika dalam saat kehidupan kita ini penuh dengan dosa dan maksiat, yang kita tidak mahu berubah, yang kita tidak mahu berhenti untuk meninggalkan dosa dan kejahatan, yang kita tidak mahu kembali kepada Allah, maka malaikatul maut ini ia akan datang mencabut roh kita ini dengan rupa yang asal. Kakinya berada di 7 petala bumi dan kepalanya berada di langit. Kata ulama, satu hari Nabi Allah Ibrahim alaihissalam didatangi oleh malaikatul maut. Lalu saat itu malaikatul maut hendak mencabut nyawa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Berkata Sayyiduna Ibrahim, apakah engkau ingin mencabut nyawa kekasih Allah? Tatkala itu tuan-tuan malaikat terhenti untuk mencabut nyawa Sayyiduna Ibrahim alaihissalam. Malaikat maut bertanya kepada Allah Rabbul Izzah, ya Allah, Sayyiduna Ibrahim bertanya kepadaku, apakah aku akan mencabut nyawa kekasih Allah? Lalu Allah berfirman kepada malaikat, katakan kepada Sayyiduna Ibrahim, apakah dia tidak mahu bertemu dengan kekasihnya? Saat malaikatul maut bertemu dengan Nabi Allah Ibrahim dan berkata kepada Sayyiduna Ibrahim alaihissalam, wahai kekasih Allah, Allah berfirman, apakah engkau tidak mahu bertemu dengan kekasihmu? Tatkala Sayyiduna Ibrahim alaihissalam mendengar akan perkataan itu, kata Nabi Allah Ibrahim, wahai malaikatul maut, maka engkau cabutlah rohku, kerana aku ingin bertemu dengan kekasihku Allah Azza wa Jal. Apa yang telah disebutkan oleh Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa-siapa yang kasih untuk bertemu dengan Tuhannya, nescaya Allah kasih untuk bertemu dengannya.
Siapa-siapa yang kasih dan cinta untuk bertemu dengan Allah, nescaya Allah amat kasih untuk menemuinya. Siapa-siapa yang kasih dan cinta untuk bertemu dengan Allah, nescaya mereka ini tergolong dalam golongan radhiyallahu anhum wa radu anhu. Dzalika liman khasyiya rabbah. Tuan-tuan, ulama menyatakan tentang saat sakaratul maut ini. Apa kata ulama ketika mereka menceritakan tentang sakaratul maut? Saat malaikatul maut ini mencabut roh kita daripada kaki, saat itulah tuan-tuan, seluruh urat-urat yang berada di kaki dan di betis kita putus satu persatu. Saat ia tarik roh kita ini keluar sedikit demi sedikit, ketika perut kita berada dalam keadaan berombak, roh kita waktu itu sedang melepasi kaki dan sedang berada di perut kita, tuan-tuan. Sebab itu kalau kita lihat orang sedang nazak, kita tengok perutnya sedang berombak, tuan-tuan. Saat itu malaikat yang sedang mencabut roh itu sedang berada di kawasan perut kita. Saat itu kita sedang menanggung kesakitan sakaratul maut. Seluruh urat-urat pada tubuh badan kita sedang putus satu persatu, tuan-tuan. Saat roh ini melalui dada, saat itulah kita lihat jenazah ini berombak dadanya. Dan saat roh ini keluar melalui ubun-ubun, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka mata kita akan mengikut di mana roh itu sedang keluar, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan, bila kita melihat orang yang hampir kepada kematian, kita melihat mata mereka sedang melihat ke atas. Mereka sedang melihat roh mereka sendiri. Dan saat itulah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tasawurkan kepada kita amal baik dan amal jahat kita. Saat itulah kita yakin dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti mana yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kepada Allah, berubudiyahlah kepada Allah, jadilah orang yang baik, kata Allah, hatta, sehingga, maksudnya jangan bosan jadi hamba Allah, jangan bosan jadi orang baik, jangan bosan untuk berpenat, berlelah untuk mendapatkan rahmat dan syurga Allah, hatta ya'tiyakal yaqin, sehinggalah datang saat keyakinan. Di manakah saat keyakinan itu? Saat apabila kita melihat roh kita, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat kita melihat suratan amal kita yang di sebelah kanan, saat kita melihat suratan kejahatan kita pada sebelah kiri, pada waktu itu kita berkata kepada Allah, laula akhartani, ya Allah, boleh tak kau tangguhkan akan kematian kami? Kenapa kita berkata begitu? Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Orang mukmin ini, tuan-tuan, kata Rasulullah, saat kita ini meninggal dalam keadaan yang husnul khatimah, kata Nabi, tandanya
tubuh kita berkeringat dan berpeluh. Maka ulama menyatakan, kenapakah tubuh kita berkeringat dan berpeluh? Apa kata ulama? Ibnu Mas'ud membahaskan perkara ini dan ulama-ulama yang lain membahaskan perkara ini. Saat roh kita dicabut daripada jasad, dan roh ini melalui akan perut, dada dan melalui dua anak mata, dan saat itulah Allah gambarkan kepada kita tempat kita sama ada di syurga Allah atau tempat kita di neraka Allah. Tetapi orang mukmin ini, tuan-tuan, Allah kurniakan kepada mereka tanda supaya kita dapat melihat. Maka jasadnya berpeluh, kata Nabi. Ulama menyatakan perkara ini, mereka berpeluh itu kerana mereka malu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana masih ada sedikit lagi dosa mereka. Tatkala roh mereka dicabut oleh Allah, oleh malaikatul maut, masih ada sisa-sisa dosa yang mereka tinggalkan. Saat itu dosa yang kecil yang kita lihat tatkala sakaratul maut ini, tuan-tuan, kita malu di hadapan Allah Rabbul Izzah. Lalu kita menahan malu itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga jasad kita berpeluh. Tuan-tuan, itu jika dosa yang sedikit. Bagaimana jika dosa kita ini terlalu banyak? Orang mukmin yang dosanya sedikit, lalu tatkala sakaratul maut, dia malu melihat dosa yang sedikit itu, dan tubuhnya berpeluh, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu sebagian ulama menyatakan, dengan malunya itulah Allah menghapuskan dosa yang sedikit itu yang tinggal daripadanya. Tuan-tuan, kalau kita masih lagi tidak meninggalkan dosa, bagaimana saat sakaratul maut kita? Dosa kita dengan jiran-jiran, dosa kita dengan mak dan ayah, dosa kita sesama orang Islam. Tuan-tuan, dosa kita dengan Allah ini terlalu mudah, sehingga Allah menyatakan di dalam hadis qudsi, walaupun dosa engkau seluas lautan, sebesar gunung yang tinggi, engkau datang kepada aku mengadu hal, bermohon maaf, beristighfar kepada Allah, lalu apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? La ubali, aku tidak peduli sebanyak mana dosa engkau. Tetapi ada dosa yang ditangguhkan kemaafannya oleh Allah, ada dosa yang ditangguhkan keampunannya oleh Allah, iaitu dosa kita dengan makhluk, dosa kita dengan mak ayah, dosa kita dengan adik-beradik kita, dengan kakak kita, dengan abang kita, dengan adik-adik kita, dosa kita dengan jiran kita, dosa kita dengan sekalian orang Islam. Di manakah hendak kita memohon kemaafan tersebut?
Di manakah hendak kita meminta maaf kepada mereka jika mereka tidak kita temui, jika mereka tidak telah bertemu dengan Allah? Bagaimanakah nasib kita besok inda sakaratil maut, dalam keadaan kita melihat dosa kita tatkala Allah tasawurkan dosa kita? Tuan-tuan, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah inna mukinun. Saat orang yang penuh dengan dosa dan maksiat, tuan-tuan, hari ini mungkin kita tak nampak dosa kita, tapi percayalah, saat kita sakaratul maut, baru kita melihat kesalahan kita kepada Allah. Fitrah manusia, dia sering melupakan kesalahannya dan mengingati kebaikannya. Fitrah manusia, dia lupa kesalahannya, tetapi dia sering mengingati kesalahan orang lain yang dilakukan ke atas dirinya. Fitrah manusia, dia lupa akan kebaikan yang orang pernah lakukan kepadanya, tetapi ia sentiasa mengingati kebaikan apa yang telah dia lakukan pada orang lain. Inilah kita, tuan-tuan. Sebab itu satu hari seorang sahabat bertanya kepada Sayyidatina Aisyah, "Ya Ummul Mukminin, siapakah orang yang saleh?" Lalu Sayyidatina Aisyah menjawab, orang yang sentiasa rasa bersalah kepada Allah. Saya tanya diri saya, dan tuan-tuan bertanyalah kepada diri tuan-tuan, bilakah saat yang terakhir kita rasa diri kita bersalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Bilakah hari yang terakhir? Bilakah minggu yang terakhir? Bilakah bulan yang terakhir? Bilakah tahun yang terakhir kita rasa bersalah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Kita rasa malu untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita malu dengan setiap hari kita menerima nikmat demi nikmat daripada Allah. Allah berikan kita hidup ini adalah nikmat yang besar. Allah masih berikan ruang untuk kita melihat alam ini adalah satu nikmat yang besar. Dengan Allah berikan kita hidup ini, tuan-tuan, barulah kita dapat sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan Allah berikan nikmat hidup ini, tuan-tuan, barulah kita dapat melakukan salah, kerana salah ini adalah satu jalan untuk kita menghadap ke hadrah Allah. Sebab itu sebagian ulama menyatakan, jika hidup engkau resah, jika hidup engkau gelisah, jika hidup engkau tidak tenang, maka salatlah, katanya. Kerana salat itu yang menjadikan hati engkau dalam keadaan sakinah, kata ulama. Tuan-tuan, bila saya rasa bersalah dan bila tuan-tuan rasa bersalah, tuan-tuan, kalau dalam tahun ini saya tak pernah rasa bersalah dengan Allah, dan tuan-tuan juga tak pernah rasa bersalah dengan Allah, maka berhati-hatilah. Kita takut kita termasuk dalam golongan yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Saat orang yang berdosa ini bertemu dengan hadrah Allah kelak,
apa yang berlaku kepada mereka. Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, mereka benamkan wajah mereka ke bumi. Mereka malu untuk mengangkat wajah mereka di hadapan Rabbul Izzah. Kenapa mereka malu, tuan-tuan? Ya Allah, aku malu. Umur yang kau berikan kepada aku telah melanggar perintah engkau. Mulut yang kau berikan kepada aku tidak boleh menyebut akan nama engkau, ya Allah. Aku cuma menyebut nama makhluk-makhluk engkau. Mulut yang kau berikan kepada aku tidak boleh langsung menyebut akan namamu pada hari ini. Aku rasa berat, ya Allah. Semasa hidupku aku rasa berat, ya Allah. Aku rasa susah, ya Allah. Aku rasa bosan, ya Allah. Aku rasa jemu, ya Allah, untuk aku sebut asma-Mu. Tetapi mulut yang kau berikan kepada aku tak pernah bosan pun. Aku menyebut kisah dunia, aku menyebut kisah makhluk, aku menyebut kisah selain daripada engkau, ya Allah. Saat itu kita rasa malu dengan Allah. Mulut yang Allah berikan kepada kita dengan keadaan percuma, yang tidak perlu kita bayar walaupun 1 sen sekalipun. Tetapi mulut ini kita tak mampu sebut nama Allah. Mulut ini kita tak mampu pun nak menyebut asma Allah. Tuan-tuan, tatkala kita mula sebut nama Allah, hati kita mula rasa bosan. Hati kita mula rasa jemu, tuan-tuan. Hati kita mula rasa tak seronok. Tuan-tuan, kalau masa hidup ini kita dah tak seronok dengan Allah, boleh ke kita dapat tempat yang seronok di akhirat? Percayalah, tuan-tuan, kita hidup dalam dunia ni tak lama pun. Harta yang ada pada kita, anak-anak kita akan ambil daripada kita satu hari nanti, percayalah. Nama yang kita banggakan dan kita gahkan, nama ini akan hilang daripada bibir-bibir makhluk yang ada semasa kita hidup. Tuan-tuan, jasad kita ini, apakah kita tahu Allah akan muliakan kita dengan Allah tidak berikan jasad kita ini sebagai makanan cacing-cacing dan ulat di dalam kubur? Ataupun Allah hinakan kita saat kita beberapa bulan di alam kubur, jasad ini menjadi makanan cacing-cacing dan ulat. Cacing-cacing dan ulat tidak mahu memuliakan jasad kita ini, kerana jasad yang penuh dengan dosa dan maksiat, mulut yang penuh dengan dosa dan maksiat, mata yang penuh dengan dosa dan maksiat, tangan yang penuh dengan dosa dan maksiat, telinga yang penuh dengan dosa dan maksiat, yang kita masih tidak mahu berhenti mendengar perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaki yang penuh dengan dosa dan maksiat, saat itulah jasad kita akan dimakan oleh cacing-cacing dan ulat-ulat di dalam tanah. Tuan-tuan, jasad Rasulullah cacing tak nak dekat, tuan-tuan. Ulat-ulat tak nak dekat, tuan-tuan.
jasad orang soleh. Jangan katakan mereka ini dimuliakan di alam dunia, sampai alam kubur jasad mereka dimuliakan oleh Allah. Yang memuliakan ini bukan sekadar manusia, tetapi juga ulat-ulat dan cacing-cacing di dalam tanah. Mereka memuliakan jasad orang yang saleh, orang yang berbuat baik kepada Allah. Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Tatkala itu kita benamkan wajah kita kerana malu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berkata kepada Allah, Rabbana absarna. Ya Allah, kami dah tengok dah bagaimana azab neraka Engkau, ya Allah. Kami dah nampak dah neraka Engkau, ya Allah. Kami dah tengok dah, ya Arhamar Rahimin. Wa sami'na, ya Allah. Kami dah dengar bagaimana ahli neraka meminta dan memohon kepada Engkau untuk dikeluarkan daripada neraka Engkau, ya Allah. Saat itu kita cakap apa dengan Allah, tuan-tuan? Farji'na na'mal salihah. Ya Allah, boleh tak Engkau kembalikan kami balik dalam dunia? Sekejap pun jadilah, ya Allah. Kalau boleh kami nak sembahyang sunat 2 rakaat je, ya Arhamar Rahimin. Apa kata Allah? Masa engkau hidup dulu, sembahyang sunat maghrib pun kau malas. Masa engkau hidup dulu, sembahyang sunat isyak pun kau tak nak. Aku dah bagi kau masa 60 tahun. Aku dah bagi kau masa 70 tahun. Aku dah bagi kau masa 80 tahun. Dan masa itu kau buat apa? Kau biarkan waktu maghrib ini berlalu dengan kau tak mahu sembahyang sunat ba'diyah maghrib pun. Lalu waktu isyak, kita tak nak sembahyang sunat isyak pun. Kita cakap apa? Saya sibuk, ya Allah. Saya sibuk, ya Allah. Masa muda dulu kita di mana? Kita tak dapat pun datang masjid. Dan umur muda itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, saat besok Allah tanya saya, Allah tanya tuan-tuan, wahai Ahmad Rizam bin Ghazali, masa umur muda engkau buat apa? Kita tak boleh jawab di hadapan Allah. Kita nak jawab apa, tuan-tuan, di hadapan Rabbul Azza? Kita nak jawab apa di hadapan Rabbul Azza bila Allah tanya kita, umur engkau waktu muda kau buat apa, Ahmad Rizam bin Ghazali? Aku bagi engkau hidup, apa yang kau buat? Aku bagi engkau harta, di mana engkau salurkan? Aku bagi engkau sihat, apa yang kau lakukan dengan sihat itu? Aku bagi engkau masa lapang,
Apa yang kau gunakan dengan masa lapang itu, kata Allah, kerana Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, tidak akan berganjak dua kaki anak Adam besok di yaumul mahsyar setelah selesai ditanya 4 soalan itu. Tuan-tuan, saya kena tanya dan tuan-tuan akan kena tanya. Saya berfikir dan tuan-tuan berfikirlah, selesai tak besok kita? Boleh tak 4 soalan ni ditanya oleh Allah, kita boleh lepas tak, tuan-tuan? Agak-agak saya lepas tak? Agak-agak tuan-tuan lepas tak? Sebab itu tuan-tuan, sementara masa yang Allah berikan kepada kita ini, maka gunakanlah masa ini sebaik mungkin sebelum hadirnya sakaratul maut, kerana kita tidak boleh berpatah balik. Sebab itu kita berbuat amal saleh ini untuk mati, tuan-tuan. Jangan tunggu mati baru nak buat amal saleh. Kita bertaubat kepada Allah, kerana Nabi menyatakan sesungguhnya Allah menerima taubat itu sebelum nyawa itu sampai di gharghara. Maka bertaubatlah untuk menunggu kematian. Kita ada harta, tuan-tuan. Masa kita muda dulu, kita telah buang harta kita pada perkara maksiat. Kita telah gunakan duit kita untuk kejahatan. Kita telah gunakan harta kita untuk membeli pakaian yang tidak diredai Allah. Kita telah gunakan harta kita untuk melakukan maksiat kepada Allah. Dan cacatan itu masih tidak hilang pada suratan amal kita. Catatan itu masih lagi kuat dan kukuh pada suratan amal kita, yang akan dibacakan dan ditunjukkan oleh Allah besok di yaumul mahsyar. Saya tak boleh lepas dan tuan-tuan tak boleh lepas. Maka masa yang Allah berikan kepada kita, biarlah kita dapat terbalikkan keadaan itu. Umur yang kita tidak tahu berapakah bakinya, biarlah kita dapat untuk kita gunakan buat baik. Dalam masa kita untuk berbuat baik ini, tuan-tuan, Allah panggil kita menemuinya. Mudah-mudahan Allah kifarahkan seluruh kejahatan yang pernah kita buat, yang tidak dilupakan oleh Allah. Walaupun satu saat, tuan-tuan muslimat, jika zaman muda kalian pernah membuka aurat, kalian pernah mempertontonkan rambut-rambut kalian di depan hak laki-laki yang bukan mahram, berapa tahun itulah kita akan dimasukkan ke dalam neraka Allah. Jika 30 tahunlah, wahai muslimat sekalian, akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka, digantung dengan rambut-rambut kalian di atas api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, dan setiap helai rambut itu akan diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita lupa, tetapi Allah tidak akan melupakan akan perkara tersebut. Sebab itu, tuan-tuan,
untuk kita menghadapi sakaratul maut. Ulama memberikan beberapa garis panduan. Yang pertamanya, agar kita dalam keadaan sakaratul maut yang baik, apa kata ulama? Pertama, berdoalah kepada Allah. Kenapa tuan-tuan kita kena berdoa kepada Allah? Menunjukkan kita ini mengharap benar-benar untuk mendapat dalam keadaan sakaratul maut yang baik pada sisi Allah. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyatakan, sebanyak mana kecintaan kita kepada dunia, sebanyak itulah sakitnya mati. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana waktu malaikatul maut hendak mencabut roh daripada jasad, kita tak nak lepaskan dunia kita. Waktu roh nak keluar daripada jasad, kita tak nak lepaskan rumah kita. Kita sayang rumah kita. Kita tak nak lepaskan harta kita, kenderaan kita. Kita tak nak lepaskan duit kita. Kita tak nak lepaskan tanah kita. Kita tak nak lepaskan dunia kita. Kita meronta-ronta untuk tidak mahu balik menemui Rabbul Izzah. Kata Imam Ghazali, kesakitan itu kerana kita sangat mencintai dunia. Berbeza dengan orang mukmin, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, mereka sakaratul maut itu bukan tidak sakit, tetapi kesakitan itu amat kurang, kata Imam Al-Ghazali, kerana saat malaikatul maut hendak mencabut roh daripada jasadnya, dia mengikut kerana dia redha untuk bertemu dengan Allah. Tuan-tuan pernah dengar saat kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, ada yang Rasulullah sayang dalam diri dan dalam hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Rasulullah sayang, tuan-tuan, kita? Rasulullah ni amat sayang kita. Rasulullah nangis untuk kita. Rasulullah minta tangguhkan bala untuk kita. Rasulullah pernah berdoa keselamatan untuk kita. Satu hari seorang sahabat, dia menangis teresak-esak sehinggalah dia sakit dan dia tidak dapat hadir ke masjid salat berjamaah bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah datang jumpa dia. Rasulullah tanya, "Engkau sakit ke? Engkau sakit apa?" Dia kata, "Saya bukan sakit ya Rasulullah. Sakit saya ini, saya memikirkan satu perkara sehingga saya jatuh sakit." Apa kata dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Ya Rasulullah, boleh tak aku tanya engkau?" Rasulullah kata, "Tanyalah. Dekat sini aku boleh tengok engkau. Dekat sini aku boleh nampak engkau. Dekat sini aku boleh pegang kau ya Rasulullah. Besok kalau dekat sana, boleh tak aku nak jumpa engkau lagi?" Tuan-tuan, ini insan yang hidup zaman Nabi. Dia masih berfikir. Insan yang pernah tengok Nabi.
insan yang pernah pegang tangan Nabi, insan yang pernah tengok senyuman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masih risau tuan-tuan dalam hatinya, ya Rasulullah, besok kalau dekat sana, kat mana aku nak tengok engkau dan kat mana aku nak jumpa engkau? Tuan-tuan, tak ada ke dalam hati kita perasaan macam tu? Kita tak pernah tengok pun Rasulullah, kita tak pernah pegang pun tubuh Rasulullah, kita tak pernah tengok pun senyuman Rasulullah, tapi kita tak pernah rasa risau, kat mana aku nak jumpa Rasul besok di yaumul akhirah. Tuan-tuan, sebenarnya hati kita keras tau. Kita nampak sahaja lembut, tetapi hati kita ini sebenarnya keras. Kita nampak sahaja saleh, tetapi hati kita hatinya orang fasik. Tuan-tuan, tatkala sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa kata Rasulullah? Wahai sahabatku, kau jangan risau, kau jumpa aku dekat 3 tempat ni, kau cari aku dekat 3 tempat ini, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, Nabi kata, kalau kau cari aku tak jumpa, kau cari aku dekat Telaga Haud, kata Nabi. Kalau kau tak dapat pergi Telaga Haud, kau cari aku dekat Mizan, kata Nabi. Kalau di Mizan kau tak jumpa aku, kau cari aku dekat titian Sirat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata Rasulullah kepada sahabat ini, engkau akan bersama-sama aku di dalam syurga Allah. Sihat dia, tuan-tuan. Sebab itu, tuan-tuan, banyak perkara yang kita sayang, tetapi tatkala kita diberi pilihan antara makhluk dan Allah, maka orang yang hatinya sentiasa merindui Allah, dia akan memilih Allah Rabbul Izzah. Tatkala wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat sakaratul maut Sayyiduna Rasulina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikah berkata kepada Sayyidina Rasul, ya Habiballah, wahai kekasih Allah, apakah engkau mahu aku minta dengan Allah untuk menangguhkan akan saat kewafatanmu dan kematianmu? Apa kata Nabi? Jangan. Aku rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi. Tuan-tuan, saya tanya diri saya dan tuan-tuan bertanya dengan diri tuan-tuan, bilakah kita merasakan kerinduan kita dengan Allah? Bilakah hari terakhir kita merasakan kerinduan kita dengan Allah Rabbul Izzah? Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, tak rindu ke dengan Allah? Tak rindu ke tuan-tuan dengan Allah? Tak rindukah kita dengan Allah yang terlalu baik kepada kita, yang menangguhkan segala kemarahannya kepada kita? Saat kita buat jahat, Allah tangguhkan kemarahannya kepada kita. Setiap kali kita bersalah kepada Allah,
Allah tetap berbuat baik kepada kita setiap kali kita lawan perintah Allah. Allah tetap membuka peluang dan pintu taubatnya supaya kembali kepada Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan, tak rindu ke dengan Allah? Tak ada ke perasaan rindu kita dengan Allah Rabbul Izzah? Tidak ada ke sedikit perasaan rindu kita untuk kita bertemu dengan Allah yang maha baik terhadap kita? Sebab itu tuan-tuan, untuk kita mudah sakaratul maut dan dapat sakaratul maut yang baik, pertama, doa. Saya ambil satu hadis riwayat Tabrani. Hadis ini saya ambil daripada dua kitab, Tazkiyatun Nafs dan Nasaihul Ibad. Siapa yang membaca doa ini 25 kali setiap hari, jika ia mati, maka Allah akan kurniakan kepada dia kematian seperti mana orang yang mati syahid. Saya rasa tuan-tuan pernah dengar doa ini. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Tuan-tuan, jangan tinggalkan, khususnya sahabat-sahabat dan orang yang seusia saya dan yang telah melebihi usia saya, agar kita besok balik di hadapan Allah, Allah terima kita sebagai hamba-Nya. Tuan-tuan, kita memang tidak mampu untuk jadi yang terbaik, tetapi kita sedang berusaha untuk jadi hamba yang baik. Mudah-mudahan usaha kita yang sedikit ini dipandang oleh Allah. Alhamdulillah tuan-tuan, doa Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut ini saya beramal hampir 30 tahun lebih daripada umur saya 20 tahun. Sekarang saya dah nak masuk 55 tuan-tuan. Saya syukur dengan Allah kerana Allah masih tidak lupakan saya untuk membaca doa ini setiap hari. Perkara yang paling saya takuti dalam hidup saya, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika mana Allah mula membenci kita tuan-tuan, Allah akan tarik dan cabut amal saleh yang pernah kita buat dan kita istiqamahkan satu persatu di dalam hidup kita. Tuan-tuan, jika ada amalan yang pernah kita buat dulu dan kita istiqamahkan, sekarang kita mula tinggalkan, maka periksalah dosa yang kita buat. Muhasabahlah kesalahan yang pernah kita lakukan dan sedang kita lakukan. Keduanya, persiapan untuk sakaratul maut adalah amal saleh. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir kalamnya dengan la ilaha illallah, Nabi kata masuk syurga. Riwayat yang lain, diharamkan tubuhnya
daripada api neraka. Tuan-tuan, hari ini saya seru diri saya dan tuan-tuan, kalau kita nak dapat saat sakaratul maut yang baik, lazimkan berzikir dan bertahlil. Kerana apa? Kalau masa hidup ini kita tak mampu nak ingat Allah, mampukah kita ingat Allah sewaktu sakaratul maut? Kalau masa hidup ini mulut ini tidak mampu untuk mengingati Allah, apakah waktu sakaratul maut yang dipanggil adalah waktu huru-hara kita mampu sebut nama Allah? Tuan-tuan, belajarlah. Saya, tuan-tuan, jangan tinggalkan tahlil. Paling-paling tuan-tuan, paling kurang tuan-tuan baca lepas subuh 10 kali, lepas asar 10 kali. Saya, tuan-tuan, mana yang saya tak buat, saya tak berani nak cakap, sebab saya takut Allah dakwa saya besok di padang mahsyar. Dekat dunia ni senanglah, saya cakap dan tuan-tuan tak tahu saya buat ke tidak. Tapi saya tak boleh tipu Allah. Itu saya ajak tuan-tuan jangan tinggal tahlil, iaitu yang diamalkan oleh Imam Al-Ghazali pada waktu pagi dan petang. La ilaha illallahul wahidul qahhar Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar Rabbus samawati wal ardi wala Rabbus samawati wal ard wa ma bainahumal azizul ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Baca 10 kali pagi, 10 kali petang. InsyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan kalau kita tidak tinggalkan perkara-perkara ini, kita harap agar Allah Subhanahu wa ta'ala mematikan kita seperti mana kematiannya orang-orang saleh. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup pertemuan saya dengan tuan-tuan untuk saat ini dan kali ini. Saya minta ampun dan minta maaf. Inilah kalam-kalam orang bodoh, kalam orang yang tidak ada ilmu, kalam yang bukan daripada seorang ustaz, hanya seorang manusia yang bodoh pada sisi Allah, yang tidak ada nilainya, kalam daripada si pendosa yang mengharapkan rahmat daripada Allah. Mudah-mudahan kalam ini menjadi manfaat untuk saya dan ummah sebagai nasihat buat diri saya khususnya. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, sebelum saya tutup program ini, sebelum saya mulakan kuliah tadi, di atas meja ini ada satu pengumuman rasmi. Saya tanya dengan tuan pengurusi, perlukah dihebahkan? Tuan pengurusi kata hebahkan pada akhir kuliah ustaz. Jadi saya lakukan ini untuk satu amanah tuan-tuan. Jadi pengumuman rasmi ini begini, saya bacakan supaya saya tak reka pengumuman ini. Satu kutipan sumbangan khas sempena projek mini garden Taman Permainan Kanak-kanak 1 di sebelah kanan tangga utama hadapan dan
Dua perkara: pengubah suaian pintu keluar masuk bilik tetamu di belakang mimbar, serta kos selenggara pendawaian air condition dan kipas angin gergasi. 3 tuan-tuan, kutipan malam ini insya-Allah akan disalurkan satu untuk menyelesaikan projek taman permainan kanak-kanak untuk menarik kanak-kanak lebih ramai datang kepada masjid. Tuan-tuan, kanak-kanak ini sebenarnya adalah kecintaan Sayyidina Rasul dan malaikat. Dengan kita menyayangi dan memuliakan mereka, jangan risau, Allah akan memuliakan kita besok di yaumul akhirah. Kedua, untuk pengubah suaian pintu tangga utama, bukan pintu keluar masuk bilik tetamu. Yang ketiga, ini paling hebat tuan-tuan, iaitu nak selenggarakan pendawaian. Mungkin faham saya, nak buat balik. Begitu tuan, kita nak buat balik pendawaian aircon dan kipas. Ini adalah satu peluang besar untuk kita tuan-tuan. Saya yang berdosa ini, saya menyahut seruan ini. Cuma tuan-tuan, saya memang tak bawa duit untuk pergi kuliah mana-mana. Saya apa pun tak bawa, IC tak bawa, apa pun tak bawa. Saya tak bawa apa-apa tuan-tuan, telefon pun saya tak bawa. Itu perangai saya. Kalau saya bawa buku catatan, saya tinggal semua benda. Cumanya saya ingin juga akan saham ini, tapi saya tak ada duit. Saya tak tahu nak buat macam mana tuan-tuan. Ketika saya tengok tulisan ini, saya berfikir dalam kuliah tadi sambil bercakap, apakah bahagian untuk aku masuk syurga? Kenapa saya berkata demikian? Kerana tuan-tuan orang baik, tuan-tuan dilahirkan di kalangan orang saleh, tuan-tuan lahir sebagai orang yang baik pada sisi Allah. Tidak saya tuan-tuan, saya bukan orang baik. Saya bukan lahir sebagai ustaz. Saya ada cerita saya. Saya ada zaman muda saya. Sebab itulah ketika setiap kali saya menyebut tentang saat zaman muda saya dan masa silam saya merasakan yang saya tidak boleh keluar dari neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu jika ada peluang-peluang begini, sebenarnya adalah suatu keseronokan bagi diri ini. Cumanya saya tak ada duit tuan-tuan. Malam ini saya mengambil sedikit masa untuk masjid ini. Saya cuma ada jam tangan di tubuh saya. Ini saja harta saya. Kalau saya berikan, saya boleh balik dalam keadaan yang saya tenang. Kalau saya berikan cermin mata ni tuan-tuan, saya tak boleh balik ke Selangor, sebab saya tak boleh bawa kereta tanpa cermin mata ni. Baik itu dia, kalau saya bagi masjid cermin mata menggugat perjalanan balik saya. Cumanya kalau saya pada malam ni yang ada pada tangan saya, harta saya cuma jam ini je tuan-tuan. Jam ini tak semahal mana jenama G-Shock, sebab saya suka pakai jenama G-Shock sebenarnya. Malam ini beginilah, ini bahagian saya dan bahagian tuan-tuan. Saya bukan nak jual jam ni tuan-tuan, tapi saya nak masuk syurga. Jam ni tak ada nilai pun, cuma saya nak masuk syurga. Dan siapakah yang boleh menilai jam ini? Orang yang paling tinggi membida jam ini, saya akan berikan kepada dia untuk diberikan kepada masjid dengan nilaan bidaan yang tertinggi. Saya buka tuan-tuan,
jam ini dengan bidaan permulaan sejumlah RM500. Siapakah yang akan sanggup nak beli jam tangan saya dengan harga RM500 ini? Tuan-tuan angkat tangan. Baik tuan-tuan, ada abang kita di hadapan kita. Tuan-tuan, ada tak yang nak mendahului saudara kita ini? Ya Allah, aku ada harta, dan harta yang ada pada aku saat sakaratul maut kelak akan aku tinggalkan seluruhnya. Malam ini adalah satu malam yang kau beri peluang kepada aku, ya Allah, untuk aku bawa harta aku besok bersama-sama di dalam syurga Allah. Ada tak sahabat yang mahu bidaan yang lebih tinggi daripada hamba? Tolong sebutkan daripada saudara kita. Berapa Haji? Berapa je? 1,000. Baik, Tuan Haji kita lawan RM1,000. Ada tak yang nak lawan lagi? Tuan-tuan, ketika Rasulullah menyatakan tentang ayat sedekah, maka sahabat berlumba-lumba sehinggalah Saidina Abu Bakar keluarkan seluruh hartanya, tuan-tuan, untuk Allah dan Rasul. Saidina Umar separuh, tuan-tuan. Kerana apa mereka boleh berbuat demikian? Sebab mereka sayang Allah. Tuan-tuan, ada tak yang berani lebih daripada RM1,000? Ni bukan nilai jam ni, tuan-tuan. Nilai jam ni tak ada harga pun, tetapi nilai harta tuan-tuan untuk rumah Allah. Tuan-tuan, kita pandang rumah Allah. Saat ini masih ada orang berada dalam rumah Allah, dan sampai satu saat besok rumah Allah ini akan sunyi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan saat itulah kita tak ada peluang lagi untuk kita meraihkan rumah Allah. Ada tak, tuan-tuan? Berapa kak? Berapa? 2,000. Akak seorang muslimah lawan RM2,000 untuk jam ini, untuk menempa nama di jannah Allah. Wahai kaum laki-laki, apakah kalian takut harta tuan-tuan habis untuk Allah? Berapa? Haji kita lawan RM3,000. Saya akan tutup saat saya berpuas hati untuk semua orang dapat menyelesaikan bidaan ini. Ada tak siapa yang berani lagi untuk masuk jannah Allah? RM5,000. Saya nak tutup atau saya nak buka lagi? Ataupun ada orang yang nak sujud kepada Allah? Ya Allah, terima kasih sebab Engkau bagi aku harta dan aku boleh buat baik dengan harta ini. Harta yang ada pada aku ni bukan aku punya pun, Engkau bagi. Ya Allah, mudah-mudahan apa aku buat malam ni tanda aku syukur dengan Engkau. Mudah-mudahan apa yang aku buat malam ni, ya Allah, salah aku, masa silam aku, tolonglah Engkau maafkan, ya Arhamar Rahimin. Ada tak, tuan-tuan? Bukan untuk saya, tapi untuk masjid ini. Saya kat 6,000. Saya buka last yang terakhir sebab saya dah penat, tuan-tuan. Yang terakhir, saya dah tak nak buka lepas ni. Siapa yang bida yang terakhir, haji kita letak RM6,000. Dan yang letak yang terakhir lebih daripada RM6,000, saya akan tutup dengan doa. Saya kira sampai 5. Saya tutup. Saya bagikan peluang ini kepada hajah kita sejumlah RM7,000. Maka mudah-mudahan kita tolong doakan hajah. Mudah-mudahan hajah yang memberikan sumbangan untuk pendawaian masjid, mudah-mudahan sejuknya masjid kita
mudah-mudahan sejukkan kuburnya dan liang lahatnya, dan Allah kurniakan kepada dia husnul khatimah, dan Allah kurniakan dan anugerahkan kepada dia saat sakaratul maut seperti mana sakaratul maut salafus salih dan kekasih-kekasih Allah. Dan Allah kurniakan kepada dia jannah Allah yang tidak ada batasan nikmatnya pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah ampunkan sekalian dosa-dosanya, Allah maafkan segala kesilapannya, dan Allah terimanya sebagai seorang hamba Allah yang saleh, serta mendapat salam daripada Allah, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, insya-Allah selepas daripada kuliah saya akan serahkan, atau boleh tak siapa-siapa tolong serahkan kepada makcik, tetapi ke atas, sebabnya saya ataupun nanti Hajah nanti jumpa saya akan serah sendiri kat tangan saya. Boleh je ya? Baik, terima kasih. Dengan itu saya ucap terima kasih, dan insya-Allah untuk tuan-tuan yang rasa takut nak lemparkan harta tuan-tuan, jadi ada tabung khas, tuan-tuan lemparlah walaupun tidak RM7,000. Tuan-tuan lemparlah harta yang ada pada tuan-tuan, yang ada pada saku tuan-tuan. Percayalah tuan-tuan, bukan banyak dan sedikit itu nilaiannya, tetapi apa yang ada pada hati tuan-tuan saat tuan-tuan masukkan duit tuan-tuan di dalam tabung tersebut, mudah-mudahan Allah terima amalan kita, insya-Allah. Tuan-tuan, inilah peluang kita, dan peluang ni tidak datang lagi pada masa akan datang. Rahmat Allah ketika datang kepada kita, maka ambillah rahmat itu, peluklah rahmat itu, dakaplah rahmat itu. Mudah-mudahan Allah akan kurniakan rahmatnya kepada kita, rahmat dan rahmat, sehinggalah saat sakaratul maut kita dalam rahmat Allah. Wa akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.